Hari ni kita orang dekat Kampung Lombong, Seksyen 29, Shah Alam. Kita dapat untuk jual projek Double story. Package dia menarik guys. Jom kita tengok macam mana rupa dia lah. Size dia, size rumah ni 20x64. Okay, jom kita tengok macam mana keadaan rumah. Jom. Jom guys, kita masuk dalam. Okay, sekarang yang tinggal 6 biji. Ini intermediate. Keluasan dia 20x64. Jom kita tengok. Kalau tengok dekat sini, dia punya boleh masuk 2 kereta guys. Kereta boleh masuk 2. Besar, quite decent. Jom. This is living hall. Quite decent, dah besar. Kalau boleh tengok, besar kan. Kalau tengok di sini, dia punya ceiling kan tinggi. Rasanya dia dalam 17 kaki. Tinggi, ceiling dia tinggi. Okay. Ni dia punya toilet, kitchen. Asyik salah je. Apa kat tengok kat sini? Okay, jom masuk. Tengok. Dia kitchen dia dah half time. Dia dah bagi, dia baru dah bagi half time. Kat tengok sini eh. So, dia ada 4 point. Dia dah sediakan 3 block point kat sini. Dekat situ ada satu. And then dia dah bagi kat sini 5 iron kitchen. And then dia ada satu toilet. Satu toilet kat bawah. Jom tengok. Okay, toilet dia fully tile tau. Tengok, daripada atas sampai bawah fully tile. So developer ni bagus lah, dia bagi buat fully tile. So cantik. Okay, sekarang kita nak masuk bilik bawah. Dekat bawah ni ada satu bilik. Okay, jom. So dia ada window panel, dua window panel, glass door, cantik. Lighting cantik, korang boleh tengok. Percayaan yang sangat elok. Dia bagi tal, tal 10x2. Bilik ni pun sangat besar. Kalau korang tengok ni boleh masuk, even queen size bed pun boleh masuk. Okay. Kan, menarik kan? Jom kita naik atas sekarang. Okey, dekat atas dia ada 3 bilik tau. Okey, apa yang best? Korang tengok living hall dia. Korang tengok living hall dia, dia dah laminate besar. Korang tengok memang besar. Ceiling height dia tinggi. Cahaya yang cukup terang. Yuk. Okey, sekarang kita nak pergi master bedroom dulu. Master bedroom pun sama. Dia bagi laminate sorry. Ada juga window panel. Ni. So dia dah ada bagi plug point untuk aircon. Plug point kat bawah ada. Sini pun ada satu. Dan dekat luar ni ada lagi ruang lagi. Kalau nak extend lagi boleh extend. Ada lagi ruang kaki. Kita boleh besar lagi. Okay, jom. Sekarang kita nak tengok toilet pula. Dia ada attach bathroom. Sama juga macam tadi, fully tiles. Sama juga fully tiles. Dia ada shower, yang ni dia dah buat border shower. Dengan ni lah, toilet bowl dengan CP. Fully tiles, best. Jom kita pergi second. Okay, ni dia punya second room.
quite decent. Boleh masuk, kalau kat sini boleh masuk. Queen pun buat. Queen bed. Ada dua gelantau panel. Lighting pun cukup. Okay. Dan dia ada attached bathroom. Okay, tapi bathroom ni dia connected lah dengan third room. Sharing bathroom. Sama juga fully tiles. Daripada atas sampai bawah fully tiles. Okay, kita masuk terus ke bilik yang ketiga. Sama juga dua glass door panel, laminate flooring, ras ukuran lebih kurang sama dengan yang second bathroom tadi. So yes, sama juga boleh masuk lebih kurang queen bed size. Kan? Alright. Okay, so rumah ni dia dah fully extend atas dan bawah. So siapa yang beli dah tak payah risau nak extend dia apa. So sebab tu size dia sangat spacious. Memang spacious guys. Memang spacious. So macam kalau nak beli, mai Raja Abang. Kita ada special promo. Kejap lagi saya cerita apa dia punya promotion. Alright. Okay, assalamualaikum. Tadi aku lupa nak beritahu yang pasal projek tadi. Projek tu terletak di Kampung Lombong, Seksyen 29, Jalan Kebun, Shah Alam. Okay, total projek ada 41 unit. Tapi sekarang yang tinggal 6 unit sahaja, which is intermediate unit. Ada 6 biji. Harga semua sama, RM555,000. Apa yang menarik, developer bagi 10% discount. So harga jadi RM500,000 sahaja. Dan yang bestnya, siapa yang berminat hanya bayar booking RM1,000 sahaja. Lepas tu free MOT, free SMP. Apa yang korang kena bayar hanyalah legal fees untuk loan dan stamping untuk loan, which is yang itu korang boleh masukkan dalam loan kemudian. Yang penting loan korang lepas lah RM500,000. So lagi best, korang bayar RM1,000, rumah pun nak siap, hampir siap dan dijangka siap pada pertengahan tahun 2020. So korang tak perlu nak bayar progressive interest yang banyak sebab rumah dah nak siap. Okay, lepas tu bila korang dapat kunci, developer bagi korang free gift lagi. Dapat TV 40 inch dan cashback RM2,000. Menarik kan? Menarik guys. Yang hanya modal RM1,000 saja korang dah boleh memiliki rumah 2 tingkat. Okay, dekat Shah Alam. Shah Alam guys. Okay, kalau korang berminat, roger aku. Alright. Until then, jangan lupa subscribe aku punya channel guys. Ciao.